Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman penawaran telefon terbaru daripada Poco, iaitu Poco X3. Ia dijangka akan menawarkan skrin 120Hz, dijana chip Snapdragon 732G dan sensor kamera 64MP. Jenama ini telah mengesahkan peranti tersebut akan dilancarkan pada 7 September 2020. Samsung kini rasmi melancarkan telefon pintar Samsung Galaxy M51 untuk pasaran Jerman. Ia dilengkapi chip 8 teras, bateri berkapasiti 7000 mAh dan sensor utama 64MP. Setakat ini, tarikh penawaran peranti untuk pasaran tempatan masih tidak diketahui. Seterusnya, Qualcomm pula telah memperkenalkan chip terbaru mereka, Snapdragon 732G. Ia menawarkan peningkatan perproses grafik sehingga 15% berbanding chip Snapdragon 730G. Akhir sekali, kerajaan Malaysia telah mengumumkan inisiatif Jendela, iaitu Jalinan Digital Negara. Dan inisiatif ini dilakukan bagi mempertingkatkan penawaran kualiti jalur lebar kepada pengguna. Selari dengannya, kerajaan turut mengumumkan peralihan ini akan melibatkan penamatan 3G secara berperingkat. Jadi itu sahaja rekomendasi sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.